ครับ Bunyi apa tadi tu? Suara apa tu? Jangan buat suara pelik-pelik ni. Aku baru mimpi dapat duit bantuan Perhatian Nasional. Boleh pula suara kau muncul. Aku baru nak pergi shopping dengan duit tu. Kau jangan tipu. Musim PKP tak boleh shopping. Shopping mall tutup. Ya tak ya juga Pandai juga kawan tu. Aku pun kau juga tak boleh keluar. Nanti kena denda RM1,000 masuk penjara. Tahulah. Kau dapat RM1,000 kan? Macam mana lah kau tahu dapat duit RM1,000 hantu ni? Pelik-pelik lah hantu sekarang ni. Diorang tengok TV ke korang hantu ni semua tengok TV ke? Aku pun tengok TV juga. Habis kau kacau aku ni, kau tak kena Roblox ke? Nak kena tahan macam mana? Aku memang ada dalam rumah kau. Kau ada dalam rumah ni? Kau jangan buat suara pelik-pelik, aku takut. Aku tinggal seorang ni. Penakut kau ni. Ada ke ketawa macam tu? Macam hantu. Janganlah ketawa macam tu. Ketawa macam Nia Lofa ke, Syah Alaya ke. Aku dah memang hantu. Aku tahu macam tu lah. Apalah kau ni. Dah lah. Hantu kau pergi dari sini. Pergi dari sini. Pergi cocok duit RM1,000 tu. Aku boleh pergi dengan satu syarat. Apa pula syaratnya? Hantu ni pandai-pandai pula nak syarat-syarat. Syaratnya adalah kau tolong aku isi online KWSP Lestari. Hantu pun ada KWSP. Okay guys, yang tonton video aku, jangan lupa like, komen, subscribe dan share video-video aku. Subscribe.